Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Saya Dah Kamalia dan mari kita lihat apakah rangkuman berita yang menarik sepanjang 24 jam lepas dalam arena teknologi. Samsung secara rasminya telah melancarkan siri telefon pintar terbaru iaitu Samsung Galaxy Note 10. Ia hadir dengan dua variasi iaitu Galaxy Note 10 dan Galaxy Note 10 Plus. Untuk model Samsung Galaxy Note 10 Plus, ia membawakan skrin 6.8 inci QHD Plus, dijana chip Exynos 9825, memori sebesar 12GB RAM, storan sehingga 512GB serta bateri berkapasiti 4300 mAh. Melengkapkan peranti adalah kamera utama gabungan 12, 16, 12 dan 3D ToF megapixel dan kamera swafoto 12 megapixel. Sementara Galaxy Note 10 pula dilengkapi dengan skrin 6.3 inci FHD Plus, dikuasakan chip Exynos 9825, memori 8GB RAM, storan sehingga 256GB dan bateri sebesar 3500 mAh. Untuk rakaman gambar, peranti ini menggunakan kamera utama gabungan 12, 16 dan 12 megapiksel selain kamera swafoto 12 megapiksel. Di Malaysia, Samsung Galaxy Note 10 dijual pada harga RM3,699, manakala Samsung Galaxy Note 10 Plus pula dijual pada harga RM4,199 untuk variasi storan 256GB dan RM4,799 untuk variasi storan 512GB. Bagi yang berminat, pratempahan kini dibuka sehingga 18 Ogos kelak. Selain itu, Samsung turut hadir dengan perkhidmatan baru iaitu Samsung Play Galaxy Link. Melalui perkhidmatan ini, ia membolehkan pengguna Galaxy Note 10 untuk memainkan permainan video di PC terus ke telefon pintar. Mengenai Samsung lagi, jenama ini turut memperkenalkan komputer riba baru yang dinamakan Galaxy Book S. Ia menampilkan sistem operasi Windows 10, skrin bersaiz 13.3 inci FHD dilengkapi chip Snapdragon 8cx, memori 8GB RAM LPDDR4X dan storan sehingga 512GB. Walau bagaimanapun, kedua-dua perkhidmatan dan komputer riba ini hanya akan ditawarkan di beberapa pasaran terpilih sahaja. Xiaomi dilihat bakal hadir dengan telefon pintar terbaru yang membawakan lensa 108MP. Menurut gambar acah yang dikongsikan, peranti ini menggunakan lensa dari Samsung ISOCELL selain akan ditawarkan pada telefon pintar Xiaomi Mi Mix 4. Namun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran lensa tersebut. Akhir sekali, U-Mobile memperkenalkan sebuah pelan baru iaitu Mobile Go Office. Pelan ini memfokuskan kepada produktiviti pekerjaan yang menyertakan 3 talian termasuk 1 talian utama dan 2 talian tambahan. Dengan pelan ini, pengguna boleh mendapatkan perisian produktiviti Microsoft Office 365 setiap bulan untuk 15 peranti selain menerima 1TB storan OneDrive. Bagi yang berminat, pelan ini boleh didapati pada harga RM238. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam lepas. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Dah Kamalia untuk Amaz. Yosh.